Ni wake up 7:30 je tomorrow bro. Yeah bro. Where is the car that I want? Wait, the oh, number hell three no. Period. German. No, no, no. Oh, hell no. Oh, German aku scrap sekali. Bodoh, German scrap tak apa. Habis semua tengah lawan dengan France. I think I got all the facilities here. I never. Never utilize. Yeah, I don't use any of the shit. Yesterday I just did my nightclub. Striker I had a mula, nightclub mana? I didn't know. So. Asyik baik aku ada musial lah, asyik dengan pedoski. Bro. What? Then I didn't know need to hire all bullshit. That I did. Okay, let's see my nightclub. Let's see my safe. Jangan aku buka 1.5k ya. Eh? Bismillah. Malam tu my senses. Tak ada makna ada safe. That time when they really nak tabung tu sul. There was a glitch for the casino heist. I do every day so at least 2 times. Oh what? Like you get max cash every time. What? No loss at all lah. No like basically you can do with two people then you can collect all the like you know you need to spam the X right? Spam X. Yeah, you spam X to collect the cash or the gold. Oh or yeah what? yeah correct. So basically 1.7 million. Oh, best per. Aku lawan DFB 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3. Mana aku punya safe? Where is my safe? 1, Cole Palmer 2, 3. Fuck lah, nak park kat mana eh? Dik, mana safe aku siya? Oh, wall safe aku. Yang depan ni lah. Depan kerusi kau tu. Tak ada siul. Asal aku punya wall safe? Okay, asal aku daripada semalam. No, dalam map kau ada tu. Icon duit tak? Dalam map aku. Ha. Oh, okay dah. Eh, aku daripada semalam 4.6 je. You must be online lah. Yeah, it's a passive thing gila. It's a passive thing. Okay bro, I will come to your nightclub lah for some enjoy. Kalau macam gitu semua orang kaya babe. Orang tak on 2 bulan kan. Terus kaya mat. Apa kau? Kalau boleh gini sul. Nonsense ya. On the way to your nightclub bro. Bro, Jerman aku susah lah mat. Aduh, apa lagi Italy Zai? Yep, they all queuing. Very popular. Oh, is it my one? Yeah, I have the same nightclub. Oh, yeah. Have ah, hell no. So, which nightclub should I enter, huh? The better one, bro. The which better is? One. You know who's the better one. You know whose nightclub is on fire. I'm gonna inform Frey gang. You prefer parting with the blacks or parting with the whites? Come on, really, like, legit question, bro. White. Mbak Indra, kau nampak tak aku send kau ke Instagram? In terms of girls, white. Let me see. Let me see what bullshit is this. Partying, bro. Astaghfirullahaladzim. Tau je ada. Kuna fa viral. Cacos. Diam. Tak kau. Kau nak ambil ais lah. Diam masya ni. Oh my god. Diam siul. Mak jauh siul nak ke korang. Siul lah Emre Can kau tak lain siul. Hai ke lagi. Macam siapa nak datang siul. I mean my one lah. Oh your one lah. Ni Mokli dah masuk kat post checkpoint siul. 7,000. Naik club aku dah 70k siul. Macam nak masuk dik? Tak tahu dah siul. Double equipment lah. That's ass bro. Mak. I'm investing for so much quid, shit. Apa si adik ni quit 1-1 buat masa aku ke. Kau go? Macam siapa ni? Oh ni coffee drum ya. When off the dance floor you can still hold the dance. Queue kat luar dah kena langgar sikit. Hey, Joanna.
Ni kalau ada entrance fee. Kau masuk mana satu yang nightclub? Members aku, korang masuk je. Apa-apa panggil nama aku je. Eh, masuk mana masuk satu yang nightclub? Sorry. Ha? Yang lagi power punya, sure. Power punya. Okay. Kau dia Rachel. Tengok, aku kat sini dah 2 gate bro. Ui. Macam suruh fire bro. You know, I need to get ready for occasion, Ahmad. Sorry, jom. Alamak. Alamak. Kimak ni macam kotor yang dia, dia bawa perfume. Oh, Jeremy Fagans ya, apa nama dia? Okay, invite me to your nightclub eh. Oh, can I just walk in? Kau, kau. You can just walk in. Oh, sure dah? Yeah. Fuh, seramai. Fuh, ramai nari. Nari happening lah. Monggo? Easy, aku dah cakap. Aku tak payah decorate aku punya nightclub. Korang punya nightclub kat mana? Sejauh apa? Itu yang murah punya, is it? Bodoh! Korang punya nightclub yang budget ni eh? Tak boleh menang healer. Mana ada budget. Why got fire Chul? Oh, korang busy lah. You are dancing without the king of dancer. Enter another nightclub. Oh, Pokemon Tail. Ambil. Kena invite kot. Kena run invite. Tengah selfie lah Chul. Lemak. Hai, satu orang pun tak boleh menang healer. Cah. Susah. Eh, Billy boy ke? Kau naik ke? Kau ke dance. Eh, deal. Michael, here Michael. Where are you? Yeah, behind at the back. You just walk in right. Do you guys are designed? Hey, bodoh lah. Eh, tepi bodoh. Why cannot wait? Phew. Oh yeah, oh yeah. Go. Go. Oh yeah. Go, give me some, Michael. Give me some. Hey. We are having a blast tonight. Amigo. Zunina. Suadrang, amigo. Go. You can press up, Michael. You change the dance. Jump that. I'm go. Enough. Dance for 5 minutes inside a nightclub. Hello, mak. Aku dapat achievement. Tak tahu apa lah. Sekejap, aku nak beli champagne lah. Ada stok lah. Bro. Kau nak beli champagne eh? Eh, kimak mahal lah, siap. Okay lah, come down. Penat. Mana? Atas lah. Let me talk to them. It's all in the house, bro. Psst, bro. Kasih free, bro. Kak. Satu kak, wine satu kak? Tak, free. All on me, thanks, bro. Bismillah. All on me, bro. Mak, ay, minum wine, bismillah. Respect. Go. Oh. Apa yang free siul sibuk nak bayar. Oh, kau cuma tak apa, nanti aku refund. Bro, eh, kau nak mampus. After one shot. Aku beli Macbeth sama. Bigger. Alamak. Macbeth. Kasih aku try. Cepatlah. Oh. Jadi okey, Eric. Oh, penalty shootout okay. First game. Aku driving ni. Aduh, susah. Kalau mana Alif? Belum ah. Hey, why you drinking alone now, top? Oh, wait, bro. The miss first kick. I'm going to chip. In your room, bro. Bodoh, Nick. Di masuk room aku. Come here.
Kami kami. Alah di kita boleh minum for free kat dalam rumah aku lah sia. Kimas. Boh, gua dah tipsy. Gua dah tipsy. Gua dah tipsy. Wah, kau dah buat nasib. Do bad excuses. Continue lah bro. What up bro? Okay, tak apa aku dah mampus. Aku dah pingsan. Aku dah pingsan. What the hell was that, Syah? Gua sudah pengcit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Give me the biggest boom you can. Yeah, I go in the rail lah bro. Hey, go. Hey, go. Bismillah. Oh, buka mouse babe. Like cook. Oh, nasib menang. Another one. I lah drink to that. Bro, I cannot drink anymore lah, Chai. You cannot drink anymore or you don't want to drink anymore? Yeah. What a weak fella. I need to eat my sahur lah after this. Eh, Syabil datang, Syabil datang. Syabil join, Syabil join. Eh, Syabil. I can knock out over here. Can. Eh, aku pasang jauh sia. Bodoh ni hospital kau mana sia. Kau kat hospital. Ah, lelek ah. Ini kat club kau tak jual mata buat manis ah. Oh, nama tumpah. Bang, satu martabak road. Okey bang. Hai. Martabak jalan raya. Oh lemak. Bang kasih martabak pisang dan cheese. Martabak rokok. Kamu ngerti? Ha, ngerti. Please lah, quit lah, quit lah. Let's go, quit. Hey, you. You ah. Aga. Haga. Hey, boy. Haga. Hey, where Syabil? I thought he was here. Yeah. Where he go, Chen? You must be too drunk, bro. Diam, seh. Punya helikopter siapa kat sini? Oh, ni helikopter siapa, siapa? Siapa punya marine helikopter ni kat sini? My. Bodoh lah. I from my bunker. Kima Apo busy lah siah. Dek ni punya marine helikopter. Pun never seen before siah ni. What is this? I'm coming. Oh ini besar lah siah. Bro, are you sure you're fit to drive? Are you sure you're fit to drive? I'm not driving though. I'm flying. I'm already high. Fly high, boy. Hey! Boy, hey! I'm going to last 1 minute dan 98 minit. Hey, don't hit me! Hey! Lambaik Allah. You on the right, guys? Kau purung sini, baby. Ah, hell dah. Puruh. Open the boot. Uncle? Open the boot. Aikul, I want to fly on top. I want to stand here. Allah. Train masuk. Asal tak masuk. Asal tak masuk. I'm stuck here. Buru. Get me down. Oh, I thought flying for a minute. Oh, my God. Buru. Apa yang ada lagi kat sana? Let me get down. Buang cuaca barang. Barang hancur. Tu barang hancur. Go. Hey bro, smoke bro. Hey bro. Baru tu siapa siapa ni? Hey, eh Sindra, nampak ni? Mana sial? Apa yang kau dekat? Dodik! No! Dodik! Eh, dah! Tengah duit!
Jim. Wait, where my helicopter go? Where my helicopter go? Oh, it's a party return. Where my helicopter go? Dik, buat entrance sikit, Dik. Aku dah cap, aku dah dekat bawah, babe. Asal ada polis? Asal ada polis? Kau bunuh kita? Oh, amari. Lambaik Allah. Oh, terus 4 star, babe. Yau! Oh, that was a party, I'll never forget. Jadi kira aku mabuk, adik. Dev aku beri. Boleh. Boleh. Okay. What? Aku dah basement level. Aku dah terabyte garage, ya. Aku dah terabyte garage dekat aku punya nightclub. What is this? The nightclub warehouse supplements. Oh, dia one down, not sure. In a single location. Okay. What the hell was that? Quit lah, quit lah. Cantik dia quit. Second win for German. Kau lawannya dari England, Azai? No, dia pakai Itali. Nama dia Eddie Crit. M. Fauzan. Bawa aku pergi motor aku. Aku dah 2 wins. Tadi pun aku punya second dia quit. Can get me in front, like just in front. Sekarang tengah lawan France, Asia. Paling annoying Asia France. Oh, positive. Oh, thanks, man. Big 3 hit. Like follow this road, 3 hit. Yes. 3 hit. Yeah, on the right side. Where the fuck they send here, sure. 3 hit. Depan lagi. Nope. What? Al-Ahwad. Al-Ahwad. I'm out of here. I'm out this bitch. Boleh ni kereta dah. Dia punya elektronik dah boleh function lah, Zul. Kau expect apa, Zul? Wah, bro, nice ride. Aku tak pernah share masuk ke kereta. Fucking hell, I walk so far for that shit. What the fucking... Bodoh rasa. Kenapa Enori minus 2 point? Kenapa dia ada minus 2 point, man? Suspended. Bodoh lah. Dia lukat sama apa kata. Please, if you want to kill me, let's get out of this place first. Please, I beg. I want to get out of this place first. Astaghfirullahaladzim. Bro, ni motor tak guna lah. Sial. Macam mana tu baru? Keluar daripada depan. Alhamdulillah syukur. Bro, Rik. Tu dah macam rusty situ. Yup. Ni siapa ni? Eagle? Yeah. Wanna leave? Oh, no man. Oh my god. Mama accident lah. Aku nak naik lori. I don't know. Boleh langgar motor aku pula. Haa, macam mana. Oh, Dina macam Optimum Prime kot. Putang yang nang si Optimum Prime. Bunker aku dah apa ni? Ya, Nadi. Tak tahu. Menang duit ke apa?
Apa? Menang duit. Malas apa main mekanik? Menang duit. Kamu. Kasino. Kira kira fine lah. Okay guys, jumpa kasino. Bismillah. We are on the way. 4 kilometers. Right, looking good. Ini kasino eh. Lagi di, lagi di, lagi di. Ni depan ini sana. Ni kereta pun ini sana. Teng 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 besar sangat baik. Ni ni kau letak. Apa kau depan buat? Baik buat. Depan baik punya. Oh my god, Zai, game aku 0-0 man. Sampai 90 minit. Malas syul. Oh. Apa yang aku call Meriwether? Aku nak call aku je mekanik. Eh dah 1-0 tak nak quit dah. Tak apa, aku take over ni. Macam mana aku punya oppressor kena destroy, bodoh lah. Turun bawah eh? Oh, depan, depan. More spiritual. Need your help. Mana ni? Turun lah. Duduk boleh. Bodoh ni. Makan jauh, makan jauh. Baru boleh corner. Oh, ambil go. Pukih. Sial. Bro, hari tu aku bawa trailer kerja aku beli sikit langgar kereta lah, sial. Bodoh. Bro, so, kau height limit 4.5, sial. So, while we smoke, we invite aku, Ash. Sekejap, kena pergi aku dengan aku dengan Dick tengah racing naik lori. Okay. Tapi mana? Jumpa kasih dia ni. Aku dah beli kereta baru ni. Fiwit. Wiwiiiit. Ni kereta apa? What's the most similar to ya? Mazda something ya. Oh baik lah, aku punya arcade dengan aku punya nightclub ada duit lah. I'm loving this. Bodoh lah, ni kereta tak nampak baik. Ya lah, aku wasted aku punya duit on a fucking arcade ni game lah. What the fuck. Active earn highest. Oh, $2. Eww. 30 kan? Want go? Bodoh dik, kau buat apa sih? Layang baik. Aduh lah. Asal ni? Oh, tayar aku pancit. This my chance to win. This my chance to win. Mana kau nak pergi? Anjing lu. Anjing. Bodoh tak boleh turn. Aku tak boleh turn. Tak boleh musik. Bodoh tak boleh musik. Belah bodoh. Sixty-one shooting aku. Walau win. Dari jauh situ boleh score. Adik. Kecam aku punya 90 shooting pun tak boleh score. Leap bodoh game. Astaghfirullah. Aku pun nak tanya adik ni kereta apa. Stuck, stuck. Bodoh tayar lu. Tayar lu dah nampak. Terbuka oi. Yes, third win. Oh, come on. I'm winning this shit. 60k in the bag. Kim at 60k. What the fuck? Dah aku meletup-letupkan benda je. $100k. Ingat ku dalam doaku. Ni semua duit chips ni. Ah Zai, penalty shootout lagi. Sakit gila. Lah, bismillah. Oh my god. Kau kau pernah hingga lori siul. Oh, korangnya lori. Optimum prime. Ya, kau nampak yang 5 ml lah. Apa yang red? That is 300k in the bag. What the hell lah. Wah. First one aku miss. Aku 14k. Semalam hilang duit. Memang ajar tu. Eh, kau nampak tak yang 5 ml? Apa 5 ml? Ya. Tak, Sul. Hah? Kau tengok Instagram ml. Yang spam.
Ah, hell no. Aku aim di other side, man. Oh, aku tak kalah lah. Apa dia? Tengah kalah lah. Buru. Dia bawa balik. Jauh lah. Kau campak grenade, satu benda pun tak kena pun dia. Kena. Oh, engkau? Tak kena. Ah, don't fuck around. Kau meletup kenapa satu terus? I tell you, don't fuck around with me first. Oh, aku kalah. Apa the hell lah? Stop it lah orang pakai France. Apa yang punya vehicle kan destroy gila. I need to be ready for occasion. Kau polis. Eh, blackjack full eh? Sial lah. Ya, saya kan. Kau ni bad bitch. Ha, kau tak boleh main ke? Kau dah masuk? Kau dah masuk ke? Like if you can enter here, kau tak boleh main. Oh, 1.2 million. Oh. Kau tengah dalam... Belah gila ni! Sekejap. I think you are. Saya kasih aku je. This is for the retirement. Okay. Happy retirement. Where are you, man? Are you in the casino? Yes. Evident. Mending fighting for who get knows money. Bismillahirrahmanirrahim. How much pin do we left? Have. You wanna play, bro? Bismillah. Bagus, Rush. Let's. Very nice. Thank you. First catch of the day. Come on, German versus German. Yes. Seven. Okay. Yes, sir. 40,000. 20 seconds. Marapun lah. Marapun you. Marapun. Oh, what do you think? Yeah, bro. Double down. Back. Kau tengah apa? Double down. Oh, fuck. Jangan dapat tu lah. That's a perfect one. No, aku kalah. Jangan dapat. Okay. Yeah. Yes, aku menang. Aku menang. Yes, I love it. I love it. I love it. Dapat, aku rasa limit dapat 50k je kot. 22k 25k 10 20. Alright, time for gambling. Bismillah. Okay. Wudu aku nak masuk. Tengok kau ada drop duit tak? Blackjack. Alah, tak ada. Apa kau bor? Oh yelah, aku lupa lah aku nak order McDonald's. Aku lapar bodoh. What? Yo, aku menang. Macam aku kalah. Zai, McSpicy or buttermilk or truffle? Takpe, we are truffle, back. Truffle, bro. Aku baru makan truffle. Truffle di skuter lah. Aikul, how much you play, Aikul? How much you play? Bodoh, dia ni kental, man. 0-0 the quit. How much you playing, bro? Do you even have chips, bro? I got 58. What the hell, Asya? Apa yang 0-0 kau quit, Asya? I don't know how to increase eh. Up down, up down. Oh, Azai, you know, want to buat besok Azai kita jumpa each other lah. Kasih aku basekan aku punya tu. Aku tinggal berapa je. Oh, 12. Shall I double down this? Yeah, by double. Apa 7? 7 lah. Watch this space. Double down, baby. Boom. Tak, aku got feels for... Serap. 60 man. Tak cukup berapa. Tak tunik lah. Baiklah. Yeah, Iker, we don't play that small amount here. Yeah. If you wait, want to play small to amount... Play. Wait, what the fuck? What do you want to do with that card? You just press X ah. I'm pressing X? It's square? Wait, what? Hey, S, you wait. Why you play? Bodoh. Kejap, Adi. Wait, bodoh lah. Malas. Aku malas. Jadi. I want to burn in love. Hai, dai, masuk. Maxwell lah. Eh, Mr. Russell, sign my. Kima ni apa, Syul? Mr. Russell, Syul, my favorite ghost time story. Mr. Midnight punya ni. Kereta apa saya ni? Dah, ini confirm dia ada nonsense. Korang dah tu, host. Dah pilih host. Wait. Tunggu apa? Hit me. Alright. Boss.
Alamak, oh, horse race baru start lah. Turn, turn. I'm standing. Double down. Beach number. Beach number. Alright. Bus. Yeah. Ah, Itali lah. Macam real lah korang main high stick. Tak ada. Kau halau, like kau halau siapa shit, yang main bro. Siapa siapa main 1.5k. Kau halau sikit. Aku ada 80k in chips. I win just now right. Lego. Oh, he's losing it. He's losing it. He's losing it. He is mad. He is mad. Confirm gone. He is mad. Confirm he is mad. He is mad. Mad. You think what? I'm standing on business. I'm a big stepper. Ah, dang. I'm gonna hit. Yeah, aku kasih aku raba-raba dia sikit. Mata dia kita kasih. Thank you, thank you. Double down lah, double down lah. Kawan, kawan. Oh, aku double down lah. Okay lah, aku double down lah. Hit me, hit me. Hit me, hit me. Kasih aku pegang bontok dia sikit. Okay. Wait, how many is that? I don't know how to count. You, you lay on your top left. Kau double down. Down. Bus. Yeah. Haha, haha, haha. Oh, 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 bus. Oh, oh, oh my what? God. Ciao. Bye, Leif. What? Bye, Leif. You know what? Just for Ryan, I'll give my max bet. The remaining chips I have. All in. Semua all in eh? Buruh eh, tadi-tadi. Aku all in tu dah takde ni untuk ni. Kan baru kena makan. Kan dah kena apa, ceng? Not yet, not yet. Hmm? Kau cakap curang. Hmm? $45,000. Ah. Give me an ace. Oh. Oh no. Oh hell oh, no. Oh no. Deck deck. Okay. Thanks, hit that, hit that, please, bro. Thanks, okay, bro. Come on, I think it's double down for you, right? I can know cara sih. Bro. Hit me now! Oh wow. Okay, we if only you have down. The bodoh. Dah, the mom. Yeah, oh, fucking kidding me last year. Horse, horse. One more. One more, one more. I need to win more money to play horse. Aku nak baca-baca kat kuda aku dulu. You know what? That's for you guys. Max bet. 30 lah, 30 lah. Wait, how is this max bet? 50k? Korang main berapa ni? The highest. 50 is the highest. Yeah. 50 is the highest. 30k. 30k. Come on. Come on, Blackjack. Oh my god. Come on, Blackjack. I need more money. I need money. Please, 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 I'm standing on business armor. Bitch tepper. Never there's tepper. There's a tepper for you, Indra. Tepper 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 tepper. Asyik tak tahu lah, lantai kau lah. No, you're winning big tonight. Tepper down. Oh my god. Boleh boleh, trust trust you, kau menang. Confirm, confirm menang. Four, that's 15 eh. Wait, no way. Where this ball come from? No way, and yes sir, 60k in the bag. Bitch tepper. Never there's tepper. Oh my god. Sweet, dia dapat 17. Sweet, dia dapat 17. 60 dapat 16 in the bag. Insane. Oh my god. Fuck it. 50. What a stupid question. Aku tinggal 20k. Siwa, aku tinggal 20k. Wait, this is my last one. My last one to earn big lah. Come on lah. Come on lah. Ya Allah, tolong. My last one to earn the big one. Come on. Come on lah. Alham. Oh my days. Bismillah. 12. Wah susah saya ni. Fuck lah ni susah lah saya. Kim aku baru 7. Stand lah Maris. Adik how's okay adik? How's okay? Aku dah bawa ball. Double down! Bodoh. Bodoh. Wow. He's winning all of it man. Emoh. Oh, kurang hajas ya. Who got highest card now? Who was the highest among us? Ash, 20. 20.
Eh, 2 minit 2 minit 50 second. Sure, try to beat 20. 2 minit 50 pass. Second. Kuda. No way. No way. I need to win one more. I need to win one more. Fuck. All in. Aku tak ada. Dia aku kena roll dia dah. All in host tak main duk. All in. Kau nak all in lah. Aku dah tak ada duit ni. Aku dah 80k. All in 50k. Bang. 20k. Aku dah 2k for house bet. Okay. 2k kau nak menang apa, man? That's a good one. Come on, give me the ace. Oh my. Give me the ace. 20, come on. 50k bet sini. Come on. I don't know, I 100k bet. Berapa kau dapat? Wah, stop. Fine, maaf. Aku draw lah siapa tadi. Ah, stop. Fine. I'm a 1 minute 50 second. Come on. Bus. No way. Oh, no. Aku kalah. Yes, 100k. Oh, no. In the bag. Aku dah tak ada duit betting. Oh, no. Aku dah tak ada duit. I need to sleep outside already, bro. Eh, siapa nak makan bagi keluar? We just getting started. Jadi korang jalan long way buat apa? Inside trick on the right, babe. Oops. Korang withdraw eh? Aku need to withdraw actually. Alamak, aku nak bet kuda ni boleh? 20. Dia dah start race lah. Go. Wait, cannot just withdraw online lah? Cepat. Need to go to the table in front. 1 minute 6 seconds. You got 1 minute lah, stick and lunch ni. Dik, siapa dik? Lazy, siapa dik? Kasih aku dik. Sweet relief. Ya, yeah, Omar, that time ni kalah siu dik. Salah spreading. This time menang. Aku dah buang dengan tadi. Bo, ni aku all in. Ini aku 2k, aku menang. Aku menang 10k. Aku dah tak ada duit lepas ni, aku dah tak boleh bawa apa. Wait, is it single event or main event? Main event of the evening. Introduce yourselves. Hiding our blue corner. What number you guys choose? Cannot say ya, this one all senyap-senyap bro. Oh bro. You know bro, Ryan pakai questionable dignity eh, number 2. Let's see, Haikal, okay. Yep, ni Haikalnya questionable dignity. Sebab hitam. How you guys know that? The fuck? Hulk Hogan? Oh man, that ain't how Hogan. Alright. Ash. Everybody, let's race! There's another horse out of nowhere! There's another horse! Ash, lari Ash! Lari! Yeah, not looking good. No, nigga! Sweet relief! Number one! Go! Nigga, no! Nih, tangkap nafas. Come on, nigga. Yes, nigga. You making the comeback, nigga. Come on, nigga. Yeah, nigga. Oh, kilo. Kilo. Come on, nigga. No, nigga. Where you going, nigga? No, nigga. Bodoh, no way dia menang. Go on, number one. Come on, number one. Hell, nah. Habis dah kalah. No way. 26. Number one. Number one. Evens. Yeah. Kalau Haikal 26/1 mic. What the fuck? Fucking nigga. Aku dah tak ada duit, bro. Aku dah back to square one, sure. Aku dah back to square one. One more full lah. My whole money. Wah, aku dah gone, bro. Kau nak withdraw dulu lah. Kau nak pergi withdraw ke nak naik lagi minum? Kau dah tak ada. Haikal, Haikal, retreat. Minum kat penthouse lah. Invite. Dah lah, I'll go to you lah. I need wake up 7:30. But then, do you say drinks? Of course, I want first. Bismillahirrahmanirrahim. Get drunk, then after that. How to go up the penthouse? Invite. La la la. Hey guys, ciao, Ozzyk. Baik. Hai. Wish tu macam mana aku dah tak ada duit sial. We were about to win big the next one, confirm sial.
Wait, where to get the invite, the job list? Hello. What the fuck is this? Ni apa benda siul? Di mana Hakim Sachok tu? Go. Hakim Sachok. Okay, okay, korang carry on. Saya kurang ada 4 kan. I want to watch you all get drunk. Eh, Dica, siapa nak challenge aku? Sini lah. Sekejap, aku dah kat sini. Ash. Eh, sini lah, challenge lah siul. Lai, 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 lai. Kasih aku go dulu lah. Kasih the man of the house. Eh, hey, you know what? I really don't know lah. Semua together, know. Semua together. Pasal aku driving, sorry. Yeah. Ash, come on Ash. First aku one to go down. Aku nak kencing. Aku nak kencing, boleh baik. This one. This one, eh Ryan, what are you doing? Sorry. Alright, I'll you. Second one. Second one, ah. Second one, okay. Okay, man, bro. All okay, bro. Okay, still aku okay, ah. Level 28. High tolerance, percaya lah. Eh, why not? Like, never drink like that lah. Can't deny you. Oh, sorry, sorry lah. Try to fuck around, is it? Okay, let me pour, let me pour. Phew. Ring, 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 ring. Layar, layar. Ring, ring, ring. Eh, yeah, why never pour for me lah, why? Zero respect, Harrison. Oh, lemak. Aku dah tipsy lah, Syul. Oh, lemak. Dah rasa ni. Lemak. Badan dah panas ni. This one, yeah. Tinky Winky. Dah tipsy. Gua masih tipsy. Strong lah, kau minum dulu, third punya. Sikit. Dah hit. Habis. Masih strong. Kau strong, duk. Masih strong. Man of the house. Oh, kau dah mabuk. Kira yang tong sendiri ya. Hip. Tak, tu aku punya kat depan tu. Raya dah mabuk sekarang. Oh, kata strong. Strong. Ankle do. Strong. Kau belum minum tu, kau nak cipu. Ni berapa number 5 tadi? Cik, what game? I don't know, I playing inside your game room. I think circle lah. You boleh main yang Gang Wars, tu best. Ah, Gang Wars best. Let me pour the drinks for y'all. Got to be hey, why you always miss mine ah? Hey, why ah? Hey, why ah? Pour yourself like a ninna. Kima, need to pay your bartender. Another one. Cheers, bro. Money, bro. Oh. Dah dik dah gone. Dik dah kumpul gone. Tak ada. High tolerance. Masih boleh. Tak ada. Kau orang yeah, kan. Bottoms up. Raya ni dah bongkuk tu. Hey, Indra, okay? Okay, bro. Eh, hey, mari aku pour. Okay, bro. Oh, thank you. You see that? Aku pour to everyone. Aku yang cut hair, bro. Apa lagi? Cheers. You cheat on me, bro? Hey, pour mine on the shoes. Pour mine in the shoes. Show we. Oh, come. He gonna kill you, bro. Bro, pour it on my shoe. Pour it in my shoe. Indra, you pour yourself ah, kanina. Pour it in my shoe. Now cheer for me. Show we. Go, Indra. Drink up. Drinks up. Drink up. Oh, okay. Who asked you to fucking drink? Who asked you the permission to drink? Yum. Like, pour some more. Looks like Dicky is the weakest. No, still going strong. Pour yourself, ah. No, zero respect, ah. Don't know to pour, ah. Ryan dah tipsy. Ryan dah. I'm okay, bro. Kasih aku minum dulu. Sampai aku tak lipo, sir. I'm the man of the house. Kau woman, sir. No. Slam. In this world, woman is equal to man.
Eh, drink lah bro. Eh, drink. Voice cap bro. Lalu macam lah Dragon je Jack. Kata Indra sudah shake kepala so. Indra sudah shake kepala. Indra Dragon. Indra Dragon. Sudah rapat Indra. Kasih aku pour lagi. Hey, I tell you I last turn Kan Indra this guy. Tumpah eh. Drink some more, drink some more. Drink some more. Cheers bro. Wey, Diki dah masa tadi cari dia punya cup pun tadi. Eh, bila saya nak drop? Macam tak drop je. Wah, tolong kita baik lah. Kurang drop dulu lah. Semua ego, semua ego. Oh. Wey, Dik. Anytime macam ni, Dik. Bro, tak ada. Sekarang aku sport this time. Baiklah, Dik. Lu boring masih cantik masih ya. Okay, masih okay, Nuris. Eh, gua macam ni lah. Petrol station lah, Mat. Go. Dah, Sin Dragon. Dah. Eh, bila, Sul? Kirakan kita masih strong saya ni? Strong? Dah, Sin Dragon. Dragon. Di keyboard. Semua gone. Oh, raya pun eh. Nasib aku bawa kat table aku je. Bilik aku. Yeah. Oh, bilik sebelah. Sebelah toilet mana sia. Sia. Kau toilet eh, mampus. Keyboard. Phew. Eh, saya nak apa sahaja korang buat aku punya tempat. Zero respect. Eh, keyboard ada pizza. Oh, ni tempat kau. Tak, ni rumah aku. Macam aku boleh host party eh. Gang war apa? Gang war apa? Game arcade yang dekat ni. Ujung dia. Best ke? Boleh main 4 orang eh? Boleh. Lai. Bodoh aku tengah imagine GTA 6. Kima kena balik semua babe. Fuck. Malas eh. Malas siul. The fuck? Apa ni? Asal aku host a party. Bodoh lah aku nak main game lah. Mana dia dek? Where's the game? Yeah. Kat sini dengan aku dengan aku. Gang Wars kan? Lai. Yeah bro. Ni semua kau customize sendiri Ayan? Like the arcade semua kau letak eh? Yep. Ni semua kena unlock. Kena bayar. Ni apa siya Gang Wars? Lupa saya. Degenatron. Fuh baik ke? Street crime. Ready up. Option. Nah, ready up. Option. Ready. Arcus. Indra purple lah. Okay, bantai Indra. Macam mana aku nak ni? What the hell is this? Oh, aku pun. Kena main game macam mana ni? Apa? Kau kena claim kau punya street gear. You must gain as many all the thing as possible. Boleh tu gun kalau kau boleh angkat. Kau angkat kau boleh shoot lah. Macam nak shoot? Macam nak shoot? Eh, kimak kau tuh, kena langgar bim. Macam nak shoot? Sial. Eh, macam nak shoot? Oh, raya. Siapa ni? Mampus aku. Siapa ada motorcycle, Mat? Tak, tu semua NPC. Aku mati ya? Putulah, sial. Mana aku? Where am I? Oh hell no. Ih, kena long shot man. Ambil kau bazooka. No. Sial lagi sikit. Siapa babi. Guys. Ash is on 5. Oh hell no. Tapi aku terus mati sih ya. Mana aku? Bodoh. Dash menang. Mana aku sih? Aku ada one health je ke? Masa aku tak ada respon sih. Oh ni, oh ya Allah. Masa aku tak ada respon? Oh kau dah tak ada life lah. Mana aku satu kali je sih aku mati. Bodoh. Kurang dah respon banyak kali sih. Kau tengok macam tu.
Kau tak rasa korang semua boleh spawn ni? Live kau aku rasa. Eh poki lah korang, asyar. Wah, siapa yellow dik eh? Tak, dash. Eh, siapa? Few it. Dapat duit tak? Few. Aku lupa berapa round. Oh, banyak siar round, oh my god. Balalah sial. Mana aku? Where am I? Oh. Oh, hijau enjoy eh. Balalah siapa ni? Kejar aku. Hell no. Mana mana kena pergi, mana kena pergi jump. Cibai. Apa kena buat adik? Cibai lah si adanya pusing punya lembab. Kau sudah tank dulu, what the fuck. Kima, apa satu RPG? Babi ya, sial. Cibai. Oh, fuck. Pakai main. Yes. No, kereta. Mana aku? Mana aku? Mana aku? Babi lah Sierra. Kau tak boleh spawn? No. Babi lah. Kau nak bunuh es, bunuh es, bunuh es. Es warna seperti biru. Sialah babi. Gila. Oh, buruk ada kereta. No. Tak ada kereta. Oh. Aku dah skip, aku dah langgar saya, aku nampak. Bodoh, aku dah back saya tu. World bodoh. Ah, kena langgar kau, bodoh. Bodoh. Bodoh, siapa tak perasan, bodoh. Apa siapa ni helikopter? Kalah lah siapa. Dia kalau kau dah tak ada house, lebih kau mati kau. Aku dah tembak apa. Sial, aku ini selalu kena fucked up, sial. Sial, di! Edik banyak, Syul. Siapa ni nak kejar aku, anjing? Belalas, sial. Ah, hell no. Eh, asal kau aim aku ni? Aim diki lah, sial, ada banyak duit. Dah. Tolonglah aku kat this side. Buruh lah, lagi satu, sial. Mana aku, mana aku? Where the fuck am I? Kau mana, sial? Jangan kacau aku dah, bro. Yes lah, yes. Jangan kacau aku dah, sial. By one, fuck my one eh. Anjing, asyik aku cakap. Kau dapat eh? Pukih, mana kena pergi? Cibai.
What, aku dah kalah? Fuck lah si, aku tak conquer rumah satu pun. Belalah set ini. Bodoh aku mati. Kena lega. What are the odds? What are the fucking odds? Oh hijau, oh hijau sedap eh. Oh, okay, dia okay. Tengah free load lah rasa. Oh, tengah free. Bestnya, yeah. Ya Allah. Apa yang kau laju gila? Come on lah, come on lah. Bodoh, kau tengoklah siat Diki. Kau tengok Diki je, rasa kau nak aim aku gila. Aku dah tak ada apa-apa lah, bodoh lah siat. That's the point. That's the point. I want you to die. Sebab kau dah tak ada rumah. Aku mati. Aku mati tu. Belah, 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 belah. Fucking hell, Diki. No. Aku tak ada apa-apa rasa. Aku dah zero assets lah. Cima. That's the point. Kalau kau mati dengan zero assets. Oh, my God. Kau RPG eh? Tak perasan siya kau RPG. Hei, aku dah tak respon ke siya. Bu? Ah, hell nah. Oh no, oh no no no, who is gonna win? Ryan menang. No. Yes sir. No. Kita tak boleh kasi Dick menang one more ya. Ni last round. Begini macam apa saya kalau aku menang tiebreaker? Kau nak aim tu benda Andy kat? Apa benda tu? Itu apa benda handphone? Aku tak faham. Panggil tu vehicle lah aku rasa. Oh. Aku rasa lah. Kau tengok merepek lah siya. Kau nak gana? Pukil lah teman aku. Siar. Eh apa ni? Apa yang aku kena sandwich ni? Aku tak rumah, fuck sake. Buruk. Yes. Sorry, in the game. Allahu Akbar. Yes. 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 Eh, can get the fuck out of here or not? Bloody fucks. Oh, hijau macam banyak eh. Okay je bro. Kau nak pergi mana suar? Kau jangan pergi tempat aku lah. Kau jangan pergi tempat aku. Okay? Kau faham? Kau jangan pergi tempat aku. Baby, kau pergi tempat dia lah, Fami. Okay, okay. Imran, Imran, Imran. Okay, aku nak. Okay, okay. No. Aim aku lagi. Aim lagi. Fuck. Bodus. Yes. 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 Oh my god, Diki menang lah sia. Kau nak kacau aku kan, Ren? Kau nak kacau aku kan? You won't get any. Bodus. Dia ada rumah mati. Kau kena kacau Dik. Kau kena habiskan. Cepat. No, no, no. Kurang. Dik menang. Bodoh. Kau yang kacau aku apa, Indra? Apa kau buat, Indra? You know that was useless, sia. Kau jalan straight line. Aku tak dapat. Tak ada objektif bodoh. Musibat. Macam nak queen ni? Musibat. Hold second to exit. Fucking stupid ass game. Stupid ass. Oh, no bad ni. Kenapa ya? Gunting rambut ke apa? Dah kuzi sekejap. Bro, can have a free haircut not? Carry on, carry on. Yeah, bro, I want free haircut lah bro. Tak boleh lah saya dengan weekend rambut. Not my style. Not my style.
Okay lah, lantak lah. Apa haircut kau buat?